بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته ليوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu, pencinta Al-Quran Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah pada pagi ini 23 Jun 2022 Kita teruskan pengajian kita dalam tafsir surah Al-Ahqaf Surah Al-Ahqaf Iaitu surah yang ke-46 Juzuk yang ke-26 Nam Al-Ahqaf Akan timbul pada pagi ini Dalam ayat 21 ini ya, Surah Ahqaf tu ambil sini lah. Ambil daripada ayat 21 Jadi kita akan baca ayat 21 Sampai ayat 25 InsyaAllah Tajuk kita berkisar tentang Allah Subhanahu Wa Ta'ala ajar kepada kita supaya mengambil pengajaran ibrah daripada kisah kaum 'ad. Kisah kaum 'ad iaitu penentangan mereka terhadap Nabi Hud alaihissalam. Dan juga bagaimana Nabi berdakwah Sekaligus kata di para ulama ayat ini menenang untuk menenangkan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahawa bukan engkau yang pertama menghadapi ujian ini tetapi inilah siri-siri ujian penentangan yang dihadapi oleh para nabi para rasul alaihi wassalatu wassalam dan siri ini akan bersambung lagi kepada orang yang akan berdakwah mengajak kepada Islam mengajak kepada Quran, mengajak kepada sunnah Nabi, mereka juga akan dimusuhi. Sebagaimana dimusuhi Nabi-Nabi, oh, dimusuhi oleh kaumnya. Kemudian Allah nyatakan kehancuran mereka, kebinasaan mereka dengan ribu yang begitu kuat yang telah membinasakan mereka. Jadi ayat ini menjadi pengajaran dan iktibar kepada orang yang datang kemudian khususnya kuris pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu turunnya ayat ini supaya berfikir panjang jangan cuba melawan kalau lawan binasa hmm. baik para jemaah sekalian kita pergi kepada bacaan ayat bagi jemaah yang ada pimpinan Ar-Rahman muka surat 1108 اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم واذكر اخا عاد اذ انذر قومه بالاحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه الا تعبدوا الا الله اني اخاف عليكم عذاب يوم عظيم قالوا اجئتنا لتافكنا عن الهتنا فاتنا فاتنا بما تعدنا ان كنت من الصادقين قال انما العلم عند الله وابلغكم ما ارسلت به وَلَكِنِّي أَرَاكُمْ قَوْمًا تَجْهَلُونَ. فَلَمَّا رَأَوْهُ عَارِضًا مُسْتَقْبِلَ أَوْدِيَتِهِمْ قَالُوا قَالُوا هَذَا عَارِضٌ مُمْطِرُنَا، بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب اليم تدمر كل شيء بامر ربها فاصبحوا لا يرى الا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين بالي كبدا تفسير ايات ايات 21 واذكر اخا عاد اذ انذر قومه بالاحقاف dan ingatlah peristiwa Nabi Hud alaihi salam saudara mereka saudara kaum Ad tengok nota di bawah mulai ayat ini Allah Taala menceritakan kisah Nabi Hud alaihi salam dan kaumnya kaum Ad nah jadi Nabi Hud ni anak beranak dia kaum Ad tu bukan pendakwah asing tidak berdakwah di kalangan keluarga Cerita mereka disebut untuk diambil pengajaran dan pelajaran daripadanya. Di mana ke kaum Ad? Iz anzara qaumahu bil ahqaf. Tatkala ia memberi amaran kepada kaumnya yang tinggal di tanah lembah Al Ahqaf. Tengok nota di bawah dia kata Al Ahqaf kawasan padang pasir terletak dalam negeri Hadramaut di selatan semenanjung tanah Arab. Nah, dia panggil Ahqah ni bukit pasir. Sekarang ni Arab Saudi dia panggil al Khali, mana satu kawasan kosong situ. Ha, nah, kalau orang masuk itu tak buat pengecaman molek pakai mati orang panggil mati kering dalam tu. Hmm. Baik kita pergi kepada munasabatul ayah dalam ayat yang lepas Allah gambarkan puak-puak kafir, tak kira lah kape Mekah kafir mana yang tenggelam dalam kelazatan nikmat dunia menolak tak mau beriman kepada Allah maka Allah Ta'ala peringatkan kepada mereka apa yang telah berlaku kepada kaum Arab yang terdahulu yaitulah kaum Ad kaum Ad yang banyak dia punya harta lebih kuat dia punya tek, kekuatan jiwa jisim dia kuat mereka lebih kuat nak banding dengan Abu Jahal dan geng-geng Pak Abu yang berada di Mekah tapi mereka juga telah binasa maka Allah bagi tahu kepada dia pada kaum Quraisy mu kalau lawan juga itulah keputusannya Tengok dalam tafsir, wazkur ahaadin. Ay wazkur ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hud Nabi Hud ni anak beranak dari sudut keturunan kaum Ad. Dia mari daripada kaum Ad. Adi. Ini pendakwah kadang-kadang perlu, perlu orang tempatan. Ha, orang tempatan perlu sebab dia tahu budaya dia lebih-lebih lagi orang yang punya budaya yang berbeza macam kita di sini nak nak masuk di pendalaman kawasan orang asli nak pergi ke pendalaman di Sabah Sarawak yang ada ada kabilah-kabilah dia tu jadi kalau boleh pendakwah dia tu lebih kemas dia boleh cakap bahasa dia dia tahu budaya dia tahu selok belok kata orang jadi Hud adik-beradik -adik kepada kaum uh, keluarga kaum Ad ketika dia telah memberi amaran kepada kaumnya tentang azab Allah bagi orang yang tidak mau beriman di mana ke kampung mereka di Al Ahqaf. Nah, jadi Ahqaf ni di negara Yaman. Sekarang ini menjadi satu fenomena yang yang perlu dikawal lah. Katanya kubur Nabi Hud ni telah dijumpai. Dengan cara mimpi cara mana begitulah. Sebab kubur Nabi-Nabi alaihi wassalatu wassalam dipelihara oleh Allah Azza wa Jalla. Kubur Nabi Allah pelihara. Kecuali kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam saja yang sahih. Hak lain-lain tu tak tak pasti, tak pasti. Siapa seorang nabi dua tiga kubur ada. Ha, kubur Nabi. Ana pergi melawat ke Syam. Ada kubur Nabi kat situ. Pergi Mesir ada pula. Ni dia panggil tak tahu mana tempat. Allah Taala sembunyikan supaya tidak jadi benda pelik. Jadi cerita Nabi Hud ni sekarang ni kak ada musim tertentu oh yang buat pesta situ. Hol dipanggil. Perhimpunan tahunan. Macam-macam benda lah kalau kita tengok dalam video tu kak benda-benda yang layu, yuhmadu uqbah ha, aduk duduk musim tawah kubur gosok yang duk kira lah duk berenda kat, kat, kita kata masya Hati -hati, Allah hati-hati tuan-tuan Allah tak hantar, tak hantar mari Nabi Hud untuk kamu pergi duduk bergendang duduk, duduk musim di kubur dia Allah hantar mari cerita Nabi Hud supaya kita mengambil pengajaran kebinasaan orang-orang yang derhaka kepada Allah Azza wa Jalla jadi kemudian Allah kata apa وَقَدْ خَلَتِ النُّذُرُ مِنْ بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ Sedang amarannya itu samalah seperti amaran-amaran yang telah diberikan oleh Rasul-Rasul yang terdahulu daripadanya dan yang datang sesudahnya. Nah, maknanya Nabi Hud bukan Nabi pertama yang membawa dakwah Tauhid telah berlalu sebelum dia, dia daripada dia ramai nabi-nabi yang terdahulu ramai dah nabi terdahulu daripada bermula daripada zaman nabi nuh lagi AS, sampailah kepada nabi hud kemudian disambung lagi lepas pada hud sampai kepada nabi kita sallallahu alaihi wasallam apa dia diajar apa dia yang dibawa oleh nabi hud alaihi ألا تعبدوا إلا Allah. Hud berkata Janganlah kamu menyembah Melainkan Allah Sahaja Ini dia panggil dakwah tu Tauhid Ajak orang supaya sembah Allah Jangan bagi sembah batu Kayu dan segala benda penyembahan Penyembahan Yang lain daripada Allah Azza wa Jalla Jangan ada Kemudian Hud mengguna pendekatan psikologi. Dia kata apa? Inni akhafu alaikum azab yawmin azim. Sesungguhnya aku bimbang. Kamu akan beroleh azab hari yang besar huru haranya. Ini dipanggil uslub dakwah. Kita para penceramah bila kita nak ceramah, Jangan duk bagi amaran sangat. Mu ni Kita guna ayat menaruh kebimbangan. tuan-tuan dan puan-puan, kita ni kalau tak ikut hak Nabi ajar, saya bimbang nanti kita terjebak dengan benda-benda yang tidak baik. Terperangkap dengan khurafat, terperangkap dengan benda bid'ah, ah, benda mungkar. Maknanya kita lebih kepada letak kebimbangan. Uhud kata, ini akhafu alaikum aku sayang kepada kamu keluarga aku ni aku bimbang nanti kamu ditimpa azab boleh je huf, guna perkataan amaran ha Allah ta'budu illallah wa illa nar ha ke sana Allah ataupun neraka ha itu ayat bekeng dia panggil jadi kita pendakwah jangan terlalu berbeke-beke sangat dan juga jangan pula menggunakan perkataan uh, apa ni perkataan kasar-kasar lah perkataan yang kasar-kasar yang tidak baik supaya tidak menjadi satu budaya masyarakat ikut kata-kata ustaz bodoh, bengok apa lagi dia punya banyak lagi lah istilah-istilah yang buruk yang muncul di zaman kita ni zaman dia panggil media sosial ni baiklah Maknanya itu tugas Nabi Hud AS memberi amaran bahayanya hari yang yang sangat berbahaya iaitu hari mana azab yaumin azim hari kiamat eh ingat ke nak sedar celik mata terima kasih hud kerana nak menyelamatkan kami tidak nyepakat celik mata qalu ajitana litafikana an alihatina mereka menjawab, kau ak, jawab, Hud, adakah engkau datang kepada kami untuk memesongkan kami daripada menyembah Tuhan-Tuhan kami? Hai, mari nak mengacau sini. Orang yang sembah berhala banyak-banyak munus jadi satu. Hai, pelik. dia, dia, dia marah ke Nabi, uh, Nabi Hud. Ha, ah, jadi, puak-puak marah ke Nabi, munus mari ganggu kita dia kita nak sembah Tuhan-Tuhan banyak jadi satu. Hai, apa awak ni? Marah. Fatina bima ta'iduna in kuntum min as-sadiqin. <rados> Munihut. Kalau tak mahu berhenti juga, bawalah bawakanlah azab seksa yang engkau janjikan kepada kami. Ha? Kalau betul, bawa mari ya. Oh, cakap azab tu azab ni. Bawa mari senang. Payuh sangat cakap banyak, ganggu orang kacau. Ha, dia punya ayat. Allah, bawakanlah azab seksa -se yang kau janjikan kepada kami itu. Ha, in kuntum minas sadiqin. Jika betul engkau dari orang yang benar. Kalau betul lah, Hud. Bawa marilah ayat tu. Bawa mari kamu punya kamu punya janji tu janji azab tu bosan dah kita duk tunggu dah dengar cerita dongeng ni Allahuakbar eh hey, kerah kepala weh ha, tulis pelajar ayat ini ditafsir juga dengan ayat surah al-a'raf ayat 70 Qalu ajitana Lina'budallaha na'budallaha wahdah wa nadhara ma kana ya'budu abauna Ha, ah, jelas. Eh, Hud. Mau <mulik> Mu lagi nak suruh aku sembah Allah saja satu. Wa nazara ma kana ya'budu abana tinggalkan semua hamba nenek kita. Fatina bima ta'iduna in kuntum minas sadiqin. Buat mari eh. Azab tu buat mari. Cakap banyak tak guna. Ah, itulah lebih kurang ayat-ayat ayat ganas yang digunakan oleh kaum Ad kepada Nabi Allah Hud. Mm. Ayat 23. Qala innamal ilmu 'indallah. Hudun liqaumihi. Nabi Hud menjawab kepada provokasi kaum dia. Ha, Nabi Hud jawab balik. Sesungguhnya ilmu pengetahuan tentang kedatangan azab itu hanya ada pada sisi Allah. Eh Aku maklum kepada kamu, beritahu kepada kamu bila nak jadi azab itu Allah yang tahu. Aku tak tahu. Mu jangan duduk besar kepala, jangan duduk cabar. Kalau azab mari, tak ada siapa boleh lepas. Wa uballighukum ma ursiltu bih. Dan tugasku hanya menyampaikan kepada kamu apa yang diutuskan ku membawanya aku menyampaikan mutasi temu mu cari pasal ketika aku menyampaikan inna ma ana rasulun minallahi ilaikum aku ni utusan Allah kepada kamu wa ma alayya illa an uballighakum an rabbikum aku ketika aku menyampaikan kepada kamu dari Allah apa yang Allah Taala perintahkan dakwah kepada tauhid kepada Allah azza wajalla Oh. Walakinni arakum qauman tajhalun. Akan tetapi aku nampak kamu satu kaum yang jahil akan tugas rasul. Oh. Hey. Jadi bila kamu tak tahu tugas rasul, mulawan macam kita hari lah juga. Bila tak tahu tugas para pendakwah ni gak nyehina macam macam kata nyekianat Allahu Akbar Ini dia panggil Suasana yang tidak harmoni Yang berlaku kepada kaum dia Habis cerita Cerita dakwah selesai Sekarang ni kita pergi kepada Apa yang dijanjikan Apa yang dicabar oleh mereka Sudah sampai Iaitulah azab datang Ayat 24. فَلَمَّا رَأَوْهُ عَارِضًا gariḍa mustaqbil قَالُوا هَذَا عَارِضٌ مُمْطِرُنَا muntirun. Kata kemarau panjang di kaumat kemarau tak ada tak ada air. Dia buah buah arak ni buah buah arak pohon pada pasir ni dia tak duduk atas bukit dia duduk bawah. Dia lembah-lembah sebab nak cari air mudah. Ha, dia tak duduk di atas bukit. Kalau duduk atas bukit, sekali angin mari, tiup, ah, cabut abis dia punya kemah. Duduk bawah. Jadi masa tu hujan tak ada, kering kontan kawasan dia. Tiba-tiba dia tengok awan gelap. Oh happy, oh, gelap dah, hujan turun. Ha suka. Maka apabila mereka melihat azab itu, sebagai awan yang menghala ke lembah-lembah mereka. Oh dia tengok gelap langit. Ah dia kata. Ah nak ujarah. Ah sukalah dia nya. Pergi ambil ambil baldi, ambil besi, ambil ambil apa ke air tadah ni. Ra'au hmm. sahaban aswadan. Awan gelap duduk manja di langit. Ha. Ah. Mana awan nak pergi lah kita? Nak mari ke kawasan kita ni. Farihu Oh suka Suka Dia kata Haza aridu mumtiruna Dia kata ni hujan nak mari dah hujan nak mari Jadi suka lah buat dia je Aridu mumtiruna Mereka berkata Ini ialah awan Yang akan membawa hujan kepada mereka Bal huwa mastajaltum bihi Aha mendengar kata-kata mereka demikian puak-puak dia suka ni pakat dia bawa baldi bawa besi belakang ni nak tak ada air Nabi Hud berkata eh bukan ujah tau huwa mastajaltum bihi bahkan itulah azab yang kamu minta disegerakan kedatangannya bukan ujah Nuh api nak tahu Nuh Eh, apa Hud ni? Rihum fiha azabun alim. Iaitu angin yang membawa azab seksa yang tidak terperi sakitnya ha. Tapi orang yang, ya orang yang dalam susahan ini Dia mengharapkan sesuatu benda ajaib lah Sesuatu keajaiban Sebab tu anda tengok ramai orang yang guna tulisan Semoga Allah Ta'ala memberi satu benda yang ajaib ha, Gitulah ibarat ha, Zaman Covid baru ni bila bunyi orang ini ditidurkan kan anak dia tulislah bahawa semoga Allah Taala beri sesuatu yang ajaib mana celik balik semula nak kata Allahu akbar jadi bila mari tengok matar bila mari tengok awan gelap ni ah oh, ai hujan dah sebab apa hujan tu dia panggil aridun sebab dia awal tu manja di langit gitu besar tidak kata stopok stopok gitu dah. Itu dia kata fi tasmiyatihi aridan. Mawardi kata nama dia aridan tu sebab apa? Sebab awan yang apa ni sebab awan aridu mustaqbila tu. Awan yang panjang mengala ke arah dia tu sebab fi ardi sama. Maknanya di dua di langit tu penuh itu nampak. Ada kata li anu yamla'u afaq mana penuh kelak langit lebih kurang gaya tu. Ha? Ada katanya li annahu marun minas sama. Awal tu bergerak. Itu raya huyat tafsir. Yang pentingnya awal gelak tu azab. Bagaimana sikap Nabi? Eh, dengar ni para pelajar, ni dalam kitab Perisai Muslim tu ada. Cara Nabi sallallahu bila dia tengok awan gelap di langit. Ha. An Aisyah radhiyallahu anha qalat. Kan Nabi sallallahu alaihi wasallam masa ribut angin Nabi bila tengok angin kencang mari gelak langit Nabi kita berdoa nah, dengan belajar doa ni Allahumma inni as'aluka khairaha wa khairama fiha Ya Allah aku minta kebaikan yang ada dalam angin ni dan kebaikan yang apa yang terkandung dalamnya jangan azab mak mari air tak apa wa khairama ursilat bihi dan kebaikan angin yang diutuskan ke sini. Wa a'udzu bika min syarriha wa ma fiha. Aku minta berlindung ya Allah daripada keburukan angin ni. Jangan dia mari puting beliau. Ribuk taufan apa yang boleh meruntuhkan wa ma fiha dan keburukan yang ada dalam angin tu. Wa syarri ma ursilat bihi dan keburukan apa yang Allah telah hantar dia mari. Ha nah, ini ini doa Nabi. Tuan-tuan ambil dalam perisai muslim ni Doa ketika tengok ribut taufan kita kena baca doa ni Jangan duduk selfie saja Kata Aisyah Wa iza takhayyalati sama'u tagayyara launu Bila langit tu gelap Berubah muka Nabi Senyak Nabi SAW Duduk berzikir Kharaja wadakhala Keluar rumah tengok angin Tengok awan Masuk balik dalam rumah Akbala wa adbara Pergi mari Pergi mari Maknanya nampak tak tenang Nabi. Duduk tengok kawan. Faiza matarat surya anhu. Bila hujan turun dah, Nabi pun ceria muka dia. Mana hak mari gelak tu bukan bukan azab tapi hujan. Aisyah kata fa araftu zalika fi wajhi. Aku tengok nak muka Nabi ceria, senyum bila turun hujan. Qalat Aisyah tu fa sa'altuhu, aku bertanya. Kenapa Rasulullah nampak risau cemas bila tengok awan gelap. Ha? Kenapa? Qala la'allahu ya aisyatu. tu aku bimbang hai Aisyah sebagaimana Allah Taala cerita tentang kaum Ad falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatim qalu hadza 'aridun mustaqbil bimba takut jadi macam ayat ni bila mari gelap orang duk ingat dia tu awan rupanya tidak hadza bal huwa mastajaltum bih rihun fiha azabun alim dalam angin taufan itu ada azab bencana yang cukup besar hmm, hadis ini tanda pelajaran hadis Aisyah ini riwayat Imam Bukhari dan Muslim wal lafzu li Muslim hmm. alhamdulillah satu lagi hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anna -an nabiy sallallahu alaihi wasallam nusirtu bis sabah nusirtu bis-saba aku diberi pertolongan oleh Allah taala dengan angin yang panas. Maknanya mari terbalik dia punya kemoh-kemoh macam kes dalam peperangan Ahzab dan sebagainya. An wa uh, uhlikat 'adun. Dibinasakan kaum dabur 'ad dabur Ad-dabur rihun gharbiyyatun. Angin mari daripada barat, sebelah barat. Baridatun. Sangat sejuk, sangat sejuk dia mari kuat gaul kan puo-puo apa ni kaum ak ni yang di yang kawasan sehok binasa tu duduk atas bukit jadi mudah angin tu mari eh, duduk atas kawasan dia tu mari angin tiup terbalik kuih habis ha ah, eh maaf duduk atas bukit duduk dia apa ni dia aqaf di lembah jadi sesuai dengan angin yang kencang Puo-puo kaum samud dia duduk dalam bukit ah, maka sesuai dengan dia bukan angin tempikan suara letusan suara yang mematikan itulah sunnatullah ketetapan Allah taala dalam ayat ini jadi nabi kata aku dibantu dengan as-saba as soba ni angin daripada timur kan uh, panas dia orlikat adu biddbur kaum ad binasa dengan angin dari barat yang sejuk yang basah yang pentingnya angin kering ke panah ke Dia mari kuat mati belakang orang Rawahu al-Bukhari Baiklah kata Nabi Hud Huwa mesta'jal tumbihi ha, Siapa dia kata ni Ada ulama tafsir kata Yang berkata itu Hud Nabi Hud kata ah, Bukan angin tu Bukan hujan tu Ini azab yang kamu minta nak cepat sangat Siapa ada tu ha. Allahu Akbar Baik Rihum fiha azabun alim hmm. Ada yang mengatakan itu adalah daripada firman Allah Ta'ala Wallahu alam Mana tengok kesiak tu kata-kata Nabi Hud Menasabah sebab dia dia jawab kepada kaum dia Kaum dia happy bawa beli Terus bawa Itu bukan hujan Itu azab hmm. Baik kita pergi kepada ayat terakhir Dalam siri ini Tudammiru kulla shay'im bi amri rabbihah angin ribut tadi uh, dabur dalam nabi kata dabur yang menghancur leburkan segala-galanya dengan izin tuhannya oh mati abirah aituh likurih semua semua apa ni di mana angin tu lalu binasa situ ha tudamir tuhtuh likurih kullashai'in marrat bihi Angin yang dia lalu kata dia pusing Punuh habis Biiznillahi azzawajalla ha. Maka Kata ulama Umum yuradu bihil khusus Ayat ini umum Tudammiru kulla syait ha. Mana semua sekali Kul itu lafak umum Kulla syait Jadi kata dia ulama Umum Tapi maksud dia khusus Semua benda Hak mana Hak angin lalu tempat angin tak lalu Tak binasa itu dia panggil lafak umum kulla Semua benda yang disentuh oleh hangi, dilalui oleh hangi, binasalah dia. Fa asbahu la yura illa masakinuhum. Setelah azab itu menimpa mereka, maka menjelah mereka punah ranah. Tidak ada yang kelihatan mereka tempat-tempat tinggal mereka. Hmm, hacul buah habirah, hacul buah habiroh binasa habis kaum kaum ad yang tinggalnya apa dia la yura min biladim syait tak tinggal kecuali bekah-bekah peninggalan mereka ada kata kesan-kesan bangunan dia tu ada lagi hacu-hacu lah tapi orang panggil ada saki-baki tapuk-tapuk ada rumah ataupun hanya kesan-kesan semata-mata itu ada dua khilah khilah ulama' tafsir tentang la yura illa masakinuhum dia kata la yura fa asbahu maka jadilah tidak nampak apa-apa kecuali Allah Taala kekalkan rumah-rumah peninggalan mereka tu kosong tu tak ada orang mati habis supaya manusia mari kamu dia tengok hmm inilah tempat makhluk yang dimenasakan oleh Allah Azza wa Jalla ada kata macam tu ada yang mengatakan la tatruk ha illa athar illa athar iaitu itulah kesan-kesan saja ada macam kita pergi kan orang kena lepas kena banjir lepas kena tempat, ni lah kena banjir dulu bekal bekal atas bergelapan yang habis bagai-bagai rumah tak ada hanyut Itulah gitulah lebih kurang mana ada kata ada sebagai tempat ada sungguh peninggalan dia ada tempat tak ada dah orang kata sinilah dulu kaum yang sombong tu gitu ya Gitulah suasana yang berlaku. Kadzalika najzil mujrimin Demikianlah kami membalas kaum yang berdosa, kaum yang berdosa, kaum yang jahat-jahat yang, jahat -jahat, yang derhaka kepada Allah Azza wa Jalla, mereka dibinasakan oleh Allah Azza wa Jalla di dunia dan dibangkit pula dalam kebinasaan. Allahu Akbar wal 'iaz billah kita minta perlindungan Allah taala daripada kemurkaan Allah. Allahumma inni a'uzu bika. Allahumma inni as'aluka biridaka min sakhatik. A'uzu. Allahumma inni a'uzu biridaka min sakhatik. Nah, ingat doa tu. Aku minta perlindungan Allah dengan kemurka dengan dengan keampunan Allah taala daripada kemurkaan Allah azza wa wajalla. Nah. Allahu akbar walillahilhamd. Kita berpindah kepada alfa'id faedah-faedah -fa yang, di, Fa yang dapat diambil dikutip faedah yang dapat diambil faedah yang pertama tengok ayat 21 wazkur ahadin wazkur ahadin iz anzara qaumah ingatlah peristiwa nabi hud saudara kaum ad jadi ayat ini abbar bil ukhuwah Allah taala sebut akhir adin anak beranak kaum ad apa dia nama nabi hud ayat ini sekaligus untuk tasliyah tasliyah di mana menenangkan hati nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa li anna qati'atal qawm kaum mana-mana pun kalau bercanggah dengan pegangan mereka mereka akan putuskan hubungan mana putus hubungan kaum 'ad batalah dengan nabi hud walaupun hud tu akhahum adik anak mereka mana kita ni dalam bak dakwah jangan sangat jangan orang panggil sangat mengharapkan simpati ataupun sokongan support daripada keluarga anak beranak tak sah kadang-kadang hak jadi anak beranak kita hak rapat dengan kita bila kita buka kelas pengajian Kelas berapa saja di masjid Eh tak mari Tak mari Online pun tak masuk Hak masuk ni orang lain-lain Hak jauh-jauh Hak tak kena mata hidung kata orang nah, aa. Semalam saya jumpa seorang Pegawai tinggi Bahagian agama dia mari interview Anak-anak kita Hak nak minta kerja Duk buah banyak minit dah dengan dia Banyak minit dah buah-buah. Ayah eh, tiba-tiba dia buka handphone. Dia buka handphone. Cari dalam grup dia. Baik, dia tunjuk. Ini ke? Ni link kita waktu pagi-pagi ke? Hak kuliah subuh kita ni, kuliah tafsir. Ni. kita kata hua-hua Dia tu lah tu. Ah masya-Allah dia tu sebab saya daripada awal tadi lagi suara ni suara yang sentiasa didengari tapi tuan tak pernah jumpa tak cek Buku talipu tengok ni. Ha oh, ya ya betul. Dia kata ada grup dia pagi-pagi orang ada hantar dia punya uh, dia punya link. Oh, kita kata masya-Allah barakallahu ha, ini ini panggil Maknanya kita kadang-kadang dekat-dekat ni tak ada orang mari. Hak jauh-jauh hak tak kenal siapa kena bertitih dulu kata orang. Baru nak nak kenal tak kenal tengok dalam talipu. Yang nak kata apa? Ha. Ini dia. Ini yang kita kata. Anak-anak kadang-kadang tak mari. Bukan zakat tak mari, duduk etek pula kot belakang pula. Ai cerita apa ni, cerita apa ni. Jangan. Kita tak boleh buat benda-benda yang pelik-pelik. Maka dalam ayat ini nak menenangkan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa kaum Ad menentang dakwah Nabi Hud. Kalau Abu Jahal, Abu Jahal tu jauh sikit. Abu Lahab pak saudara dia yang menentang dakwah Nabi sallallahu maka Allah kata sabarlah ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitulah sunnat dakwah. Sunnah dalam berdakwah ini orang yang lawan kita kadang-kadang bukan orang jauh, orang dekat, anak anak sendiri lawan. Kata orang lawan tetap lawan. Nak kata apa? Allahu akbar. Anak-anak sendiri, anak anak kita duduk tepi tangga kita, tak mengaji. Pergi masjid pun tak. Pergi masjid pun tak. Tapi dengan orang lain tu jangan main. Ujung negeri tu. Pergi talaki sana, talaki sini. Dengan anak-anak sendiri buka kitab tak mahu sombong ataupun kita rasa kita lebih pandai ataupun zaman kita ini masalah perlabelan yang yang kuat dimainkan masuk dalam kepala anak beranak menyebabkan sedemikian wallahu alam tak apalah kita belajar sunnah sunnatul dakwah nabi hud Allah taala dah cerita wa akhahum anak dia sendiri nabi ditentang oleh siapa oleh pak saudara dia Abu Jahal Abu Lahab jadi para pendakwah kalau kita bawa yang sunnah Nabi orang tentang sabar, itu sunnah terdakwah baik ha. soalan yang kedua eh, faedah yang kedua masih lagi dalam ayat yang sama wazkur akha adin ingatlah saudara kepada ad nama dia hud soal ha, timbul soalan waṣafa ta'ala hu wa biannahum akhuhum kenapa Allah Taala namakan nabi hu ni saudara kepada puak-puak sedangkan maklum yang maklumnya al-ukhuwah itu mari daripada agama sedangkan mereka berbeza agama boleh tak kita kata anak beranak kita persaudaraan kita mana persoalan dari mana? Dari sudut keturunan. Agama tidak. Boleh ke pisah gitu. Dan Allah Ta'ala sebut kepada anak Nabi Nuh. Dengar ni. Ketika Nabi Nuh berdoa anak dia tergelar. Ayat bani. Inna bani min ahli. Anak aku tu keluarga kau. Tengok dalam surah Hud ayat 46. Allah kata apa? Innahu laisa min ahli. Nuh dia bukan daripada keluarga mu. Ah macam mana kita nak taufik antara Nabi Hud Allah kata akhahum yang Nabi Nuh bukan anak mu bukan keluarga mu macam mana? Fatabayyana an qarabatan nasab maka ayat ini menyatakan bahawa kaum kerabat dari sudut keturunan tidak memberi faedah kalau tidak ada qarabatu din. Tak ada kerabat dalam sudut agama. Sedangkan dalam masalah ayat, ayat apa ni surah Hud ini, Nabi Hud ini Allah Taala isbahkan ukhuwah walaupun berbeza agama. Mal farqu bainahuma apa beza di antara ukhuwah ah, Hud dengan Allah nafikan keluarga kepada anak Nabi Nuh. Tengok jawapan. Al jawabu. Annal murada min hadzal kalam maksud daripada ayat ini ayat surah Hud ini ayat cerita, cerita akha ad ini istimalatu kaum muhammadin sallallahu alaihi wasallam nak menarik perhatian keluarga Muhammad eh anak anak Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Lahab tengok Nabi Hud dengan anak-anak dia ada anak-anak Puak-puak macam mana? Li anna qawmu kanu yastab'idun puak Abu Lahak ni menjauhkan Nabi SAW daripada keluarga mereka Bukan sangat jauh tuan-tuan Dia boykot Nabi 3 tahun di Syekh Abi Talib Makan pucuk kayu, makan daun kayu Ah, Kalau semula, kalau ada semula kambing juga pas Belula tu makan lagi Mujur tu kerah je Kalau tidak sekali dengan tu tula tulai dia orang makan Tak ada makanan, kena boykot Cerita. maka Allah Ta'ala nak bagi kepada peringatan kepada puak-puak uh, Quraish supaya ambil kira ke anak-anak juga uh, Itu panggil istimah lah maknanya nak tarik nak tarik perhatian uh, kita pun macam tu juga patutnya uh, kalau kita nak pergi berdakwah kita kata kita ni anak-anak kita belakang ni puak-puak kita belakang tujuan saya ajak demo ni nak ikut sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam supaya kita selamat di dunia selamat di akhirat. Jadi cakap baik. baik ha, guna sentimen apa ni al-ukhuwah persaudaraan ataupun keturunan. Boleh juga kalaulah memberi faedah. Ha kalau tak boleh faedah juga tak buat apa. Pernah nabi kita panggil anak beranak dia ya fulan memintalah daripada munak-munak apa dengan aku tapi aku tak boleh tidak tidak mampu untuk menyelamatkan kamu daripada azab Allah kalau kamu tak beriman. Ha, jadi ada. Baik, itu dua. Uh, ayat ini juga kata di ulama tafsir dia kata apa? juzu <tutup> dalilun ala jawad tasmiyatil qaribil kafir akha. Maksudnya kalau kita adik orang ni masuk Islam, anak-anak dia kafir, boleh dia kata ini saudara saya. Dari sudut keturunan. Ha, harus ini sahabat-sahabat kita yang baru masuk Islam ni. Kan? Ha? Orang Melayu panggil mualaf. Ya mualaf mualaf tu dia tak salah dia guna kalimah saudara saya kepada adik-adik dia sebab saudara keturunan. Ha, Nabi apa ni? Hud akhahum Aden. Baiklah uh, kita pergi kepada yang ketiga. Yang ketiga ayat Allah ta'budu illallah inni akhafu alaikum 'adzaaba yawmin 'azhim. Mana ayat dia. Ayat 21. Hei kaumku sembahlah Allah. Inni akhafu alaikum, aku takut menimpa ke atas kamu azab yang besar. Kata di ulama tadabbur kata apa? Dia kata ayat ini fihi bayan yang bagi ayat ini ayat ini menjadi satu panduan garis panduan kepada para pendakwah dalam dakwah kita ini kena ada tahwif kena ada juga peringatan tentang bahayanya kehidupan kalau kamu tak beriman wa an ghaira musarrih indirect kata orang jangan direct terus mu ni kalau tak ikut sunnah nabi kakor lah kita kata tuan-tuan, kalau kita tak ikut sunnah Nabi, saya bimbang nanti kita dihalau daripada kolam Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebab ketika uh, Nabi duduk di kolam, hadis ini sahih dalam Bukhari ada. Bila kita ni keluar daripada kubur dengan muka yang bercahaya, kaki tangan bercahaya daripada kesan wudhu, kita pun berjalan nak jumpa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tiba-tiba sapa dekat Nabi, nampak Nabi dekat kolam. Tiba-tiba malaikat mari tutup Malaikat sekat. Nabi pun kata, ya malaikat. Ha'ulai ummati, umat aku tu. Kenapa sekat? ketika itu malaikat mengangkat dakwaan. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Rasulullah tuan tidak tahu mereka telah buat perubahan kepada perjalanan agama selepas nabi tidak ada. Hak nabi tak suruh tak ajar nyepakat rekod-rekod ibadat mereka-reka ibadat macam-macam dia buat jadi kita pun bagi tahu eh anak-anakku saya bimbang kalau kita tak ikut sunnah Nabi nanti kita dihalau daripada kolam tak sebab kira lah orang ni buat orang tu buat jumpa dalam mimpi sana mimpi sini oh dia kata bukan apa mimpi kita tak payah cari sana adik dah ada tok syekh ni kalau dia mengajar tak jumpa sana dia dia pakai buku selok kain lansir dia ni Nabi mari yaqazat ya hadis tu sahih macam mana punya Orang duduk duduk mengaji ilmu hadis ni susah payah tiba-tiba kita duk main pak kata hadis, main kok uh, kok yaqazah nak pula dah. Ini masalah bila bila kajian tidak tegas. Ha, dulu tegas masalah yaqazah ni salah satu masalah yang diambil tindakan kepada sekumpulan uh, gerakan dakwah dulu, sekarang ni main-main ya orang ada main. Orang main sebab kita lemah. Itu sebab tindakan penguasa lemah ataupun penguasa telah dikuasai oleh orang-orang yang seperti itu. Wallahu alam. Baik. Maka kita kena li'an al-maqam yaqtadi zalik wa li kulli maqamin maqal. Jadi setiap tempat tu ada cara dia. Bukan lembut sentiasa, kena keras pun ada juga. Ha sebab itulah ada kadang-kadang orang sekali dia kata ustaz ni dakwah dia cara lembut, tidak kasar. Kita kata Imam Ghazali rahimahullah dia kata, berkasar di tempat patut lembut itu dipanggil orang bodoh. Benda boleh lembut kenapa kita kasar? Ha, tapi Apa ni Berlembuk di tempat yang patutnya kita keras Itu orang penakut Naun, naun sebilah Kita jangan masuk dalam pada dua kumpulan ni Penakut pun tak mau Bodoh pun tak kerti kita Kita nak orang yang baik-baik insya Allah. pelajar sekalian kita berpindah kepada Faedah yang keempat Qala innamal ilmu indallah Wa uballiukum ma'ursiltubihi jadi bila puak kafir cabar kau mari azab lama dah tunggu ni cakap saja pun tak dengar Hud kata aku ni menyampai je bukan kerja aku bawa azab ha. jadi ayat ni bahawa kita Nabi Hud menafikan dia ada ilmu al-ghaib dia nafi dia ada ilmu al-ghaib bila ke waktu Tuhan nak beri kemenangan bila waktu Tuhan nak beri keselamatan apa ni ke, kekalahan itu di bawah ilmu Allah Azza wa Jalla Tapi kita mesti berusaha Untuk mencari yang terbaik Ingat kan? Ilmu itu ilma, Ilnamal ilmu inda Allah ni Kita tengok ni Puan-puan perama-perama ni Oh macam-macam Ramallah -macam. -macam. Cara malah dia buat Teori-teori konspirasi Macam-macam sudut oh, Ada yang dia panggil Penulis politik Oh dia ramal lah PRU 14 akan jadi gini PRU 15 jadi gini PRU berapa itu peramah politik nama dia. Oh, ini macam-macam lah dia punya ramalan-ramalan. Kita mengatakan itu rajman bil ghaib. Yang betulnya di bawah ilmu Allah Azza wa Jalla. Baik, jadi kita jangan berani merempuh masuk dalam kawasan yang Allah Ta'ala tak benarkan. Bila ke tarikh mati. Bila, bahkan apa ni, Allah Ta'ala sebut. Wa indahu ilmu sa'ah. Allah Ta'ala yang tahu. Wa indahu mafatihul ghaib. Kunci benda itu di bawah kuasa Allah. Ni tidak ni. Kuasa Ali Naubah pun ada. Ni ziat geng-geng Tok Bomo. Bangkit. Mendakwa mereka pembela sunnah. Pembela ahlu sunnah. Punuhlah agama. Dia geng-geng Tok Bomo. Mari duduk main. Duduk dakwa bela ahlu sunnah. Ahlu sunnah. Sunnah Nabi ni dibela dengan ilmu. Yang berdasarkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Kepada kepahaman para sahabat radiyallahu anhum. Itu dia panggil pembela sunnah. Haa. Ini kita hari ni dakwah bela sunnah tapi dibela oleh geng-geng untuk pomo yang duk jual kayu kokar kerja dia nya. Akhir sekali dak bangkit mendakwa pembela sunnah. Jadi pelik benda-benda yang berlaku. Baiklah. Yang terakhir, ayat ni panjang kita ambil lima je. Allah Taala sebut dalam ayat 25 tudamiru kullasyai'in yang menghancur leburkan segala-galanya kalau tengok kepada ayat ini umum kullasyai in. semua benda dia kata at-taksisu bil hissi. Ayat ini kita khususkan dengan kenyataan yang berlaku. Maka kata di para para ulama, fa innal hissa kenyataan yang berlaku yang kita nampak dengan mata kita langit dengan bumi tak binasa. Ha. Maka dia kata ayat ini umum tapi maksud dia khas. Umum binasa semua benda tapi khusus kepada laluan angin. Hak mana angin lalu binasa. Jadi kita pun bila kalau kita bercakap kita umum ni kena tengok kepada alam al-his, alam yang kita duduk sekarang. Satu masa ana duduk dalam satu majlis yang agak besar lah Dia panggil majlis yang bertaraf tinggi. Ah, taraf tinggi istilah orang sekarang ni. Orang yang bercakap itu nak mem, nak bercakap tentang hadis kullu bid'atin setiap benda bid'ah tu sesat dia mengatakan bukan kullu tu semua menunjukkan kepada umum mana bukan semua bid'ah sesat panjanglah cerita dia dalil dia ni ayat ni tudammiru kullasyai Allah Taala hancurkan semua semua benda apa semua benda saja. langit dengan bumi tak hancur bumi Mekah tak hancur kita kata ayat ini tuan tuan syekh yang mulia ayat ini kita kena tengok kepada konteks perbincangan ayat ini Allah Taala sebut tentang angin membinasakan semua benda khususnya di tempat laluan dia dia tak pergi binasa benda lain jadi sama juga dalam masalah hadis Nabi kullu bid'atin dalalah bukan semua yang bid'ah ah yang rekaan baru tu sesat yang sesatnya dalam perkara agama jadi kita kena khusus yang tak bolehnya kita reka dalam perkara agama Adapun dalam uh, perkara keduniaan kita nak reka kereta berapa tayar, nak reka kapal berapa sayap, nak reka rumah kita berapa bilik, itu awak punya pasal. Asal kecomel, buatlah. Ha. Tapi kalau nak reka orang perempuan jadi comel, ada juga dilarang. Contohnya wanita ni uh, berasa dia tak comel. Dia apa pergi cabuk bulu kening. Cabuk bulu tu bulu ni Dia panggil Nabi kita larang. An-Namisah wal-Mutaman al wasilah wal mustausilah yani tak comel gitambah rambut palsu tak comel cabut bulu kini, lukis diri buat putih macam macam kening lutung itu tak boleh jadi kita mengatakan kita setiap benda, likul lima qamin maqal mana nabi cakap dalam badan agama kita pergi duduk koset dalam bab lain kenapa yang binasa ini kaum ad melalui angin yang lalu bukan semua benda dia binasa jadi kita kena tapi itulah kadang-kadang orang ni menimbulkan syubhah supaya untuk membela membenarkan apa yang dia pegang cari kono sana kono sini akhir sekali tak lah benda-benda yang dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu itu juga berbahaya tak kalah nabi kita bersabda dengan satu kata-kata yang tidak ada faedah wallahu alam tamaklah kita lima faedah yang dapat kita ambil pada kali ini insyaallah kita akan sambung lagi ayat 26 ayat walaqad makkanahum dalam siri yang akan datang insyaallah Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh